Up. Up. Santai bro, santai bro. Ada ikan. Hah? Woi bro. Mana pula ikan? Aduh. Telur bro. Telur bro. Rilis, rilis. Rilis. Salam Lestari. Ah, lah bisa masak mie ke lah? 5. Pak mie bumbu. Hah? Terus. Kejut. Us. Asik cuy. Ajar. Hampir jatuh. Wes. Bos. Malam aja itu. Wes. Bos. Gas. Aduh. Bos. Bau. Oi, bos. Wes. Lumayan. Wah, bayu cipi ya. Oi. Aduh. Ikan enak, bau. Ikan enak, bro. Aduh, masih Bang. Up. Melengkung dia, bro. Up. Jadilah, bro. Aduh, mana kok? Coba. Ah. Astaga. Jangan lupakan. Dua lah. Jam 2 boleh? Dua lah. Oh, dua bro. Hah? Oh, yang satu lagi juga bro. Tap. Mas banget bro, bronya bro. Mas banget bro. Oh, jangan-jangan ikan bro. Ikan langsung bro. Bro, wes. Mana dia? Woi, Yakin biru, bro. Mantap. Asik, cuy. Asik, cuy. Aduh, Udah, dapat. Oh. Udang, Bang. Mak. Woi. Nyampur kan? Nyampur ya. Karat lagi. Woi, berkarat, bro. Wuhuu. Berkarat, bro. Berkarat, barang tuh berkarat. Udang deh dalam sungai itu. Udang mana? Awas kalau pating aku dia. Kok? Nama gitu, Bang. Gatal. Woi, bro. Hah, barang tuh berkarat, bro. Berkarat. Baru aja bro. Berkarat, bro. Berkarat. Aduh, lilit pula. Kacau. Aduh, bro. Berkarat, bro. Ha.
bro. Hah. Karatnya bro ya. Hah. Asik bro, asik. Bro ya. Hah. Karat barangnya bro. Mantap. Oh bang, ikan udang. Bro. Mak lengkungan joran tuh bro. Oh. Lengkungannya bro. Gerangan. Barangnya belum nampak bro. Baru kah? Oh ini bro. Ini dia Pokemon. Naik. Pokemon. Ini Pokemon. Mana dia? Tengok dulu. Aduh. Iya, asik jo. Asik jo. 30.000. 30.000.